السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى: إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Yang saya hormati sekalian pegawai takbir Masjid Al-Mubarakah, yang saya sayangi sekalian hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali saya mohon kemaafan atas kelewatan saya hadir pada program tuan-tuan atas kesesakan lalu lintas. Sebenarnya jalan saya nak datang ke masjid tuan-tuan ni saya pening kepala tuan-tuan. Pusing sini tak kena, pusing sini tak jadi. Jadi jalan tu jadi huru-hara, jalan tu jadi ialah wis pun buat bawa saya jadi pening tuan-tuan. Tapi saya syukur sebab saya sampai juga. Yang inilah dikatakan takdir Allah. Tidak ada siapa yang boleh membuat takdirnya sendiri, dan tidak ada siapa yang boleh melawan takdir daripada Allah Subhanahu wa taala. Macam manalah pada kita tidak mungkin berlaku, tetapi jika pada takdir Allah ia berlaku, ia tetap berlaku. Tidak ada siapa-siapa pun yang menginginkan perkara yang buruk, tetapi jika takdir itu ada di atas kita, kita tidak akan mampu menghalang takdir tersebut. Inilah Allah. Tuan-tuan, malam ini rata-rata masjid sambut dengan sambutan merdeka. Kalau pada perkara yang lain kita kena merdekakan diri kita, ada satu tempat yang kita tak mungkin boleh merdekakan diri kita. Di mana tuan-tuan? Iaitu macam mana hebat pun kita, macam mana tinggi pun ilmu kita, macam mana besarnya kedudukan kita, kita tidak boleh merdekakan diri kita daripada menjadi hamba Allah. Kita tetap di bawah jajahan Allah. Kita tetap di bawah taklukan Allah. Kita tetap menjadi milikan Allah. Sebab itu, apabila manusia ini melampaui batas tempatnya, dia ingin bebas pada semua perkara, ketika itulah dia akan melampaui akan haknya sebagai seorang hamba Allah. Dan zaman ini disebut oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam semakin hampir. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Yushiku ayyatiya 'alan nas zamanun, Nabi kata, akan sampai atas manusia ini satu zaman. Zaman apa? Nabi kata, la yabqa minal Islam illa ismuhu, wa la yabqa minal Quran illa rasmuhu. Tidak tinggal, Nabi kata,
daripada orang Islam itu cuma nama, dan tidak tinggal. Nabi kata daripada Al-Quran itu hanya tulisan ilal akhiril hadis. Kalau kita lihat pada zaman mutakhirin ini, yang Nabi sebut tentang zaman fitnah, masjid yang Allah nyatakan di dalam Al-Quran, mereka yang mengimarahkan masjid ini sebagai tanda keimanan. Dan zaman yang sedang kita lalu ini adalah zaman yang mana iman ini semakin lama semakin diangkat oleh Allah. Begitu juga dengan ilmu. Ilmu ini semakin lama semakin diangkat oleh Allah. Kalau kita tengok pada program-program masjid, program ini di mana-mana masjid terlalu meriah dan imarah. Sebulan sampai 40 program, tuan-tuan. Ada masjid yang saya pergi sebulan hampir 50 program. Jika kita lihat tentang hadis fitan berkenaan dengan Nabi kata sampai satu zaman hampirnya qiyamah, ilmu ini akan diangkat oleh Allah. Kalau kita lihat pada perkembangan sekarang dan hadis yang Nabi sebut seolah-olah bersalah-salahan, seolah-olah tidak sama. Tetapi kita kena ingat, zaman ini memang banyaknya ilmu, tetapi ilmu yang kita perolehi tidak boleh menjadikan kita orang yang baik. Berbeza pada zaman dulu, tuan-tuan. Saya mengajar sekitar Lembah Kelang 1989. Kalau kita tengok orang yang datang mengaji pada waktu itu, rata-rata kalau mereka istiqamah di dalam pengajian, mereka akan bertambah baik. Kalau dulu mereka tak mampu nak semayang ba'diyah maghrib, makin mengaji, amal ibadat makin bertambah. Kalau dulu kita lihat muamalahnya sesama umat Islam semakin baik, di kalangan masyarakat semakin adanya kasih sayang. Maka ini yang dikatakan ilmu itu diangkat, kata Nabi, keberkatan itu mula hilang. Ilmu tidak hilang, tetapi barakahnya hilang. Seumpama yang disebut oleh ulama, antara kalamnya yang disebut oleh Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim pesan pada anak dia. Apa kata Luqmanul Hakim? Wahai anakku, jangan kamu menuntut ilmu tetapi kamu tidak beramal dengan ilmu. Seperti mana orang yang pergi ke hutan mencari kayu api, dia himpun sebanyak-banyak kayu api sehingga kata Luqmanul Hakim dia tak mampu nak pikul untuk bawa balik sebab terlalu banyak. Kalau mengikut Ibn Qayyim, apa yang dikatakan Ibn Qayyim tentang ilmu, di antara perkara yang mubazir dan perkara yang lara, kata Ibn Qayyim, ilmu yang kita himpun, ilmu yang kita belajar, ilmu itu tidak kita amalkan. Dan sebagian ulama menyatakan ilmu ini yang akan menjadi laknat atas kita besok di yaumul akhir. Nabi sebut hadis ini berkenaan hadis Al-Quran. Al-Quran hujjatul lak wa alaika, Nabi kata. Quran ini menjadi syafaat hujjah pada kita. Dia akan tolong kita. Ilmu ini akan bantu kita besok di sana. Wa alaika, Nabi kata, atau sebaliknya, dia akan laknat kita, dia akan heret kita masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan,
Jangan kita ingat bahawa kita tahu kita boleh melakukan amal saleh dan meninggalkan kejahatan. Kalau kita muhasabah diri kita, berapa banyak yang kita tahu dengan amal saleh ini dan berapa banyak yang telah kita amalkan. Bukan kita tidak tahu, tuan-tuan, semayang malam tu bagus. Sampai sekarang kita tak mampu istiqamah. Bukan kita tidak tahu sedekah itu bagus. Sampai sekarang kita tak mampu sedekah. Walaupun Nabi kata dawu mardakum bis sadaqah, ubatlah penyakit kamu dengan sedekah, Nabi kata. Walaupun ilmu itu ada, tuan-tuan, tapi kita tak mampu buat baik. Walaupun Allah nyatakan di dalam Al-Quran, bacalah Al-Quran. Walaupun bacalah Al-Quran, Allah sebut di dalam Al-Quran, Allah perintahkan kita, diperintahkan atas kita untuk membaca Al-Quran. Tapi waktu bilakah kita sempat baca Al-Quran? Kita sempat gunakan mata kita untuk baca Al-Quran. Walaupun rumah kita ini berada hampir kepada masjid, siapa yang gerakkan kita untuk sampai kepada masjid? Tuan-tuan, sebab itu kita ini, ilmu yang ada pada kita belum tentu kita dapat meninggalkan kejahatan. Kita tahu, tuan-tuan, bergaduh ni haram. Sampailah kita tak berhenti. Kita tahu buruk sangka ni haram. Sampailah kita buruk sangka dengan jamaah. Jangan kita letak pada skop yang besar. Kita buruk sangka sesama jamaah dalam masjid. Yang ni kita tak boleh buat. Padahal itu dosa. Kita berjaya sujud dengan Allah semayang 5 waktu, tapi kita tak mampu nak buang buruk sangka, su'uzan. Kita mampu untuk semayang puasa dalam bulan Ramadan. Tuan-tuan, kalau bulan puasa kita takut nak ambil walaupun setitis air di dalam bulan Ramadan, kita kata apa? Kita kata batal puasaku. Setitis air pun kita takut nak ambil. Kenapa kita mampu ambil hak orang lain dalam kehidupan kita? Kita ambil harta orang, kita ambil milik orang. Yang saya nak sebut ini, tuan-tuan, daripada saya kecil sampai umur saya nak masuk 60, pembahagian daging korban di seluruh masjid masih tidak selesai. Tuan-tuan, daging hak kita ambil ini bukan milik kita, haram. Tulang yang kita ambil ini bukan milik kita, dosa. Ekor lembu yang kita ambil ini bukan hak kita, dosa.